selaku ketua pengawas sekolah, apakah perancangan badan pengawas sekolah untuk memantapkan lagi disiplin dan sasih para pelajar? Sebagai ketua pengawas pada tahun ini, usaha badan pengawas sekolah ataupun perancangan dalam memartabatkan disiplin dan juga sasih pelajar pada tahun ini ialah badan pengawas sekolah sendiri mestilah bersih daripada masalah disiplin. InsyaAllah apabila kita menerapkan dan menekankan perkara ini dalam kalangan badan pengawas sekolah, perkara ini akan menjadi ikutan dan juga contoh teladan kepada pelajar yang lain. Di samping itu, segala gerak kerja guru-guru dan juga warden-warden akan disokong semaksimal mungkin oleh badan pengawas sekolah. Itu sahaja daripada saya. Sekian. Selaku ketua pengawas sumber sekolah, bagaimanakah cara untuk menarik minat para pelajar untuk mencari nilai yang diajukan oleh pihak sumber sekolah? Saya, selaku ketua PSS, saya dan ahli-ahli PSS saya yang lain telah melakukan pelbagai perancangan bagi menarik minat para pelajar untuk lebih mencintai dan menyertai nilai ini. Di antara perancangan kami ialah dengan menyantikkan perpustakaan di sekolah ini. Apakah kaitan di antara nilam dan perpustakaan? Okey, soalan pertama saya ialah di manakah sumber buku dalam sekolah ini? Iaitu di dalam perpustakaan sekolah. Jadi, untuk menarik minat para pelajar untuk membaca dan mengisi nilam di dalam perpustakaan sekolah ialah dengan mencantikkan dan menceriakan suasana di dalam perpustakaan sekolah. Okey, itu sahaja yang akan saya beritahu tentang perancangan daripada perancangan-perancangan kami. Sekian dari saya. Apakah azam anda selaku ketua pemimpin akan sebaya bagi sesi 2022 dan 2023? Selaku ketua pemimpin rakan sebaya bagi tahun 2022-2023, saya akan menjadikan pembimbing rakan sebaya bukan sekadar memimpin rakan-rakan, malah dapat membantu guru-guru dalam memantapkan lagi pengurusan sekolah. Sebagai contoh, pembimbing rakan sebaya akan melibatkan diri dalam setiap program yang telah dianjurkan oleh pihak sekolah. Di samping itu, pembimbing rakan sebaya juga telah membantu pihak sekolah dalam bentuk inovasi. Iaitu kami telah menjalankan satu inisiatif yang mana menggunakan produk herba untuk menjadikan sebagai satu inovasi yang mana dapat membantu semua masyarakat, iaitu dalam mandian herba. Jadi kami telah menggunakan pokok-pokok herba yang telah ada sedia ada di sekolah. Dan di samping itu, pihak pembimbing rakan sebaya sendiri yang akan menguruskan segala pembuatan mandian herba. Jadi sedikit sebanyak, pembimbing rakan sebaya akan menjadi salah satu badan kepimpinan yang mana menjadi kepimpinan yang utama dalam sekolah menengah agama Al-Madrasah Al-Alawiyah Ad-Diniyah. Jadi setakat itu sahaja daripada saya, ketua pembimbing rakan sebaya 2022-2023.